kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafatin anbiya'i wal mursalin wal malaikatin muqarrabin wa ila a'immatin mujtahidin la siyama imamun syafi'in wa khususan ila Habib Usman wa ila kulli masyayikhina wa kulli masyayikh wa ila jami'il muslimina wal muslimat syai'un lillahi lana wa lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmatak وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Walhamdulillahirrabbilalamin. InsyaAllah kita sambung pada muka surat 19. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid-daraini. Amin. Enam sifat yang ada ta'luk. Ta'luk bererti sifat itu menuntut pekerjaan tambahan. Maksud kata ta'luk ni, ambil highlight tanda sini. Nanti kalau kita jumpa dalam kitab-kitab tauhid lain, bila kata ta'luk, ambil definisi yang ni lah. Sebelum ni pun kita banyak kali dah sebut berkaitan ta'luk tu. Ni salah satu definisi dianya. Menutup pekerjaan tambahan lebih selain daripada sifat itu berdiri pada zat. Itu maksud kata ta'luk. Maksudnya apa? Berdiri sifat pada zat itu satu pekerjaan. Satu berdirinya sifat pada zat itu satu benda. Karena sifat itu dia tidak boleh nak berasingan daripada zat. Cuma ta'luk ni ialah benda asing pula. Tambahan yakni benda asing daripada semata-mata adanya sifat pada zat. Misal kita kata takdilah sifat ma'aninya samuk. Samuk tu ialah sifat, basar ialah sifat. Maka dengan ada sifat basar tu, maka nyata bagi Allah Ta'ala segala perkara yang ada melalui sifat pelihat. Nampak? Kudrak. Kudrak tu satu sifat. Sifat yang ada pada zat. Sifat lain, zat lain. Bukan benda sama sifat dia zat. Tetapi sifat itu dia tak boleh nak bercerah daripada zat. Dia kena berada pada zat. Lepas tu ta'luk. Ta'luk kalau kudrak tak digak, iaitu ta'luk apa? Taksir memberi kesan. Cuma ta'luk taksir kudrat tu hanya pada apa? Pada mumkinat. Tengok kita bahas dah dahulu. Jadi ta'luk ni benda asing. Sebab tu boleh saja ada sifat tak ada ta'luk, walaupun sifat makna ni seperti sifat hayat.
Sifat ayat apa takluk dia? Tak ada takluk. Dah ayat dah tak ada cari. Ayat dah tak ni kan ada sifat, tak ada takluk. Seperti hayat. Jadi hayat apa takluk dia? Tak ada takluk. Oh, dah carinya. Kalau ayat-ayat ni tak ada takluk, tak ada takluk. Cuma dia tu seolah-olah dengan ada dianya, adanya sifat ma'ani yang lain. Misal contoh kita nak bagi mudah faham je lah. Cikgu. Sifat bagi cikgunya apa? Sifat dia apa? Cerdik lah. Orang pesyarah PhD. Sifat dia apa? Cerdik lah. Tengok. Cerdik lah. Tok guru, baba dia, sifat dia apa? Cerdik lah. Takluk dia, tugas dia ni apa? Mengajar. Tu misal mudah je tu kita nak beri pehek. Nih, mengajar tu bukannya sifat hadir dia. Mengajar tu daripada tugas dia. Sebab itulah boleh kodok kalau kita nak nafi ke kecerdikan pada seorang guru dengan sebab dia saat ni tu tak pandai nak menoreh. Cikgu ni tak cerdik lah apa. Menoreh tak pandai. Nih, bukan tugas dia. Tak boleh kita nak nafi ke dia tu cerdik dengan sebab dia tak pandai menoreh. Tapi kalau dia tak pandai nak mengajar, dia tak pandai nak oyak, tak jadi cikgu dah lah. Oh, itu depan mak dia duduk suka misal lah. Itu boleh jadi ustaz, boleh jadi pencara, boleh jadi cikgu. Hari ni boleh gitu? Tak boleh lah. Sebab tu dia ada tempat-tempat yang kita kena serius. Bukan maksudnya kita kena bermasa muka dah serius ni. Tempat-tempat dia, masa kita duk mengajar apa semua, waktu tu kita kena fokus dengan apa kita nak menyampaikan lah. Kalau kita duk gitu, seolah-olah kita ni tidak ada keyakinan dengan apa yang kita nak menyampaikan. Jadi orang nak ambil kepahaman pada kita pun boleh ke ni ustaz? Boleh dah tu. Kata-kata kita nak akak biar boleh cepat-cepat. Nak main nampak naik ni biar kita fokus dengan kalau kita tu nak mengajar, nak baca kita, kena fokus betul-betul lah, kena serius. Kan ada di kolam musa ni orang boleh gana ni ada tadi ada. Takut ambil daripada guru lagu mengajar gitu. Jadi kena serius kita saat ni gitu. Baru cepat sikit. Tepat-tepat lah. Misal takluk itu seperti sifat kudrak. Apa sifat kudrak? Sifat perkuasa. Maka ia sifat perkuasa itu menuntut kenyataan yang dikuasakannya. Demikian pula misal lain-lain takluk bagi lain-lain sifat. Hak kita lama tu begitu juga ke dia kata? Hak bagi kita asal tu. Sifat kudrah maka ia menuntut kenyataan yang dikuasakan dia. Gitu. Gitu ni. Seperti sifat kudrah, sifat perkuasa. Maka ia sifat kekuasa tu, perkuasa tu menuntut, tu takluk dia, kenyataan. Apa kenyataan? Maka ia sifat kudrah menuntut kenyataan yang dikuasakannya kudrah.
kenyataan ini ya ini misal kita kata kudrah memberi kesih gitulah. Karena takluk bagi kudrah tu takluk taksir. Jadi kenyataan itu ini memberi kesih yang dikuasakannya tanah kita deh. Kenyataan ini memberi kesan. Bila dia memberi kesih itu nyatalah sesuatu perkara tadi yang dikuasakannya nya kudrah. Mana yang dikuasa oleh kudrah? Iaitu tanda segala mungkinat. Yang dikuasakan nyonya kudrak tu iaitu segala mungkinat. Kerana kudrak tu dia tak bertakluk pada selain daripada benda yang mungkin. Kita dah bahas dah dulu. Kalau kudrak iradat takluk pada mungkinat. Mungkinat ada ke tak ada ke ikutlah. Kalau sama basar takluk kepada semua yang ada. Ada tu sama ada benda tu benda mungkin ataupun benda wajibat. Boleh. Sama basar pada benda yang ada. Adapun ilmu kalam takluk pada semua. Tak kira sama ada benda tu ada ke tak ada ke. Benda tu wajib ke mustahil ke harus. Takluk ilmu kalam tu yulwah. Takluk sama basar pada benda ada saja. Walaupun benda tu wajib seperti zat dan sifat. Kalau kudrat iradat takluk kepada mungkinat saja. Mungkinat saja. Mungkinat tu umumlah. Kalau benda tiada dia bertakluk pada mengadakan atau mengekalkan pada tiada atau mengekalkan pada ada. Baik, menuntut kenyataan yakni menzahirkan yang dikuasakan nyonya kudrat tadi. Kerana kudrat tu takluk dia memberi kesan. Demikian pula misal lain-lain takluk bagi lain-lain sifat. Lain-lain sifat, lain-lain takluk. Takluk ni apa? Tugas dia. Tugasan dia. Lain-lain sifat, lain-lain tugasan dia. Ataupun setengah kitab dia panggil tagangan. Tagangnya kalau kita jumpa di setengah-setengah kita dia bahasakan dengan tagangnya tu benda yang sama lah tu. Tanda dia tagangan, tugasan, takluk tu. Qala al-mu'allif kudrah dan iradah. Takluk taksir. Jadi ada orang tanya tidak kok iradah takluk taksis. Tu kalau atas atas kita nak mendetailkan lagi. Tetapi secara keumumannya iradat jugalah yang taksir. Taksir itu disebabkan iradat kehendaklah, maka kudrak menjadikan benda takdir. Ataupun kita nak kata kudrak takluk taksir, iradat takluk taksis. Sama je lah. Iaitu apa dia takluk taksir ni? Takluk memberi kesan. Kesan sama ada daripada ada kepada tiada, tiada kepada ada. Dia beri kesan pada segala yang mungkin. Bila kata pada segala yang mungkin, tidak termasuk. Bila kata hak mungkin, tertolak hak mana? Ini Ming, bila kata mungkin tertolak hak wajib dan hak mustahil. Dia ingatlah dia ada tiga saja, wajib, mungkin ataupun kita panggil harus ataupun jaiz. Sama tu, mungkin duk keliru mungkin hak mana, jaiz hak mana, harus. Sama je. Benda wajibah, mungkinah, mustahilah. Benda wajib, benda jaiz, benda harus, benda yang mustahil. Jadi bila dia kata di sini kudrah iradah tu takluk pada memberi kesan pada segala yang mungkin, maka tertolak apa? Benda yang wajib dan benda yang mustahil. Jadi benda yang wajib dan mustahil ni kudrah bertakluk ke tak?
ni mana hak wajib, mana mustahil ni kudrat bertakluk ke tak? Eh? Apa ini pala tak tahu ke? Tak ke apa tu? Anda. Eh? Bapa tak bertakluk? Eh? Dia ada sini. Tak eh bapa, biarlah dia oyak, dia tak oyak pun. Bapa tak bertakluk kudrat iradah pada benda wajib dan pada benda mustahil. Kerana tanda, tanda, tanda halu. Nama pula bazir pula masa ni. Tanda. Tanda pada kata itu takluk memberi kesan pada segala yang mungkin, yang mungkin tu. Nah, kita suruh tanda tadi terkeluar benda yang apa? Wajib dan benda yang mustahil. Ha, tanda. Tidak bertakluk kepada yang wajib dan yang mustahil kerana tanda. Mana? Tidak bertakluk pada perkara yang wajib dan perkara yang mustahil kerana jika bertakluk kepada keduanya, tidak bertakluk pada benda wajib dan mustahil kerana jika bertakluk pada keduanya akan berubah hakikat benda tersebut. Aneh. Kerana jika bertakluk dengan keduanya, kerana jika bertakluk dengan keduanya akan berubah hakikat perkara tersebut. Akan berubah hakikat perkara tersebut. Boleh. Tidak bertakluk pada perkara wajib dan perkara yang mustahil kerana jika bertakluk dengan keduanya akan berubah hakikat perkara tersebut. Macam mana berubah hakikat perkara tersebut? Sepat tak tanah? Ah, macam mula. Kerana jika iaitu berubah hakikat perkara tersebut, iaitu benda wajib, iaitu benda wajib dan benda mustahil akan jadi harus. Akan berubah hakikat perkara tersebut, iaitu benda wajib dan benda mustahil itu akan jadi harus. Ya ke tak? Bapa kata benda wajib dan benda mustahil akan jadi harus kerana bertakluk oleh kudrat. Maksud katanya kudrat boleh pisah benda saat ni. Nah, kudrat boleh pisah benda tadi. Bila benda tu boleh dipisah, maksudnya benda tu benda yang harus. Boleh. Nah, kerana tu tidak bertakluk kudrat iradah pada benda wajib dan benda mustahil. Kerana kalau kudrat boleh pisah okay, benda wajib dan benda mustahil, maka berubah hakikat benda wajib dan benda mustahil menjadi perkara yang mungkin juga. Mana benda wajib? Si. Misal perkara yang wajib apa dia? Oh. Agak tu. Deh, apa perkara wajib? Zat dan sifat Allah. Tanda balik. Perkara wajib iaitu zat dan sifat Allah. Alam ni wajib ke sih? Aneh. Kena tangkas sikit. Kena murojaah banyak sikit. Boleh gaji banyak lagi. Benda wajib zat dan sifat Allah. Benda mustahil? Apa? Benda mustahil seperti syarikul bari. Yalah, tak ada Tuhan pun benda mustahil. Itu perkara yang mustahil. Benda mustahilnya sekutu bagi Allah, anak bagi Allah.
Nih. Jadi kalaulah kudrat iradat boleh pisah, sekutu bagi Allah yang asalnya benda tu mustahil boleh buat jadi benda tu harus. Eh? Jadi betulkah hakikat dah lah. Betulkah hakikat benda wajib tu, benda mustahil tu jadi harus. Sebab tu sifat perkuasa dan sifat perkehendak bertakluk, bertugas hanya perkara yang harus sahaja. Tidak bertakluk, tidak bertugas pada benda wajib dan benda mustahil. Ha, kalau kudrah iradat boleh pisah pada perkara wajib, maka perkara wajib yakni adanya Allah. Macam ni. Ni. Ha, sifat Allah, maka boleh jadi tak ada. Bila boleh jadi tak ada, maka jadi harus, bukan jadi wajib. Ha, seperti perkara mustahil, sekutu bagi Allah, anak bagi Allah. Kalau Allah Ta'ala boleh pisah dengan mengadakan, maka benda mustahil itu akan jadi benda yang harus. Ya, tambah lagi. Dan bertukar hakikat mustahil dan wajib itu kepada harus, mustahil. Hai. Dan bertukar hakikat, nah, tambahnya daripada hak tadi lah. Dan bertukarnya hakikat perkara wajib dan mustahil itu kepada harus. Bertukar hakikat perkara wajib dan mustahil itu kepada harus, itu mustahil. Boleh faham tak? Bertukar hakikat perkara wajib dan perkara mustahil itu kepada harus, itu mustahil. Apa? Mustahil pada akal. Boleh bertukarnya hakikat tadi. Bahaya tak sih? Tak ada, sepak tak tanda? Tak ada, tak ada mana? Eh? Dan bertukar hakikat mustahil dengan wajib. Hati. Hati. Atas lagi. Atas lagi. Oh, tak ada harga. Nah, mana saya dah tu. Ini acu ulas semula. Hak dobit tadi. Ni dengan malik sih. Ha. Daripada awal saat ni. Kerana jika bertakluk kepada keduanya, akan berubah hakikat benda tersebut, iaitu benda wajib dan benda mustahil. Akan jadi harus kerana bertakluk oleh kudrat. Dan bertukar hakikat perkara wajib dan mustahil itu kepada harus, itu mustahil. Ah, mesti penaikan. Ha, tak apalah, tak ada bahan ni pula kalau tak sempat juga. Ha, mustahil pada akal. Macam mana perkara hak wajib, zat Allah, sifat Allah, kita kata benda tu harus. Ha, tak boleh. Ha, enggak kalau kata, bila saya kata bolehnya. Diri kalau kita kata kudrak itu bertakluk pada benda wajib, diri itulah yang menunjukkan kata kita telah menyatakan bahawasanya bertukar hakikat. Diri kita kata kudrat iradat boleh pisah perkara wajib, boleh duk pisah perkara yang mustahil. Ah, diri itulah yang menunjuk kepada bahawasanya kita kata harus bertukar benda wajib kepada harus. Apa yang kata tu? Tak perlu pun kita kata apa ni, wujud Allah, ada Allah, sifat Allah tu harus. Tak perlu pun kita kata begitu. Kalau kita kata kudrah iradat bertakluk pada benda wajib, seolah-olah kita kata begitu dah. Faham tak? Seolah-olah kata kita kata begitu dah. Kena dengar pemula. Tak? Tak apalah, dengan banyak-banyak kalilah ilmu tauhid ni. Jaga orang ngaji tauhid ni, aling dengan sekali berdengar, jaga. Aduh, jaga. Ha, sebab tu ilmu tauhid ni dia kena ulai 2-3 round ulai kat kita dapat. Gitu. Baik, selesai. Iaitu takluk kudrat iradat ni, takluk memberi kesan pada segala yang mungkin, sama ada mungkin makdum atau mungkin maujud. Dia memberi kesan. Apa mungkin makdum? Mungkin makdum ni maksudnya perkara yang harus, yang tiada. Mungkin makdum, jumpa tak sih? Ya, apa? Ha, garis itu. Mungkin makdum, yakni perkara yang harus, yang tiada. Boleh dah?
Perkara yang harus, yang tiada. Atau mungkin maujud. Apa mungkin maujud? Wah, bang, salah tak puan. Tak puan tu. Di sana juga. Mungkin mungkin maujud. Mana mungkin maujud? Yakni perkara yang harus, yang ada. Mungkin maujud. Mungkin ma'dun ni perkara yang harus, mungkin tu perkara harus. Ma'dun yang tiada. Kalau kata mungkin maujud, yakni perkara yang harus, yang yang ada. Jadi bertakluk kudrah iradah pada kedua-dua ni. Kenapa? Kerana kedua-duanya mungkin. Tapi kalau kata benda tu benda wajib yang ada, bertakluk ke tak? Benda wajib yang ada. Waktu kayak sikit ya, benda sama dengan ayat saat ni. Benda wajib yang ada, bertakluk ke tak kudrah iradah? Eh? Umur eh. Kalau budak-budak kata bertakluk, tak apa. Tua tak boleh kata gitulah. Tak bertakluk lah benda wajib yang ada. Gapa benda wajib yang ada? Perkara wajib yang ada apa dia? Ada Allah lah benda wajib yang ada. Kata kita ni wajib. Ada kita ni wajib ke? Mungkin. Dia. Ada kita tu mungkin maujud ni lah. Nah, harus yang ada ni. Tanah kata tanah ubah sikit ya ayat saat ni. Nah, ubah sikit ya. Wajib yang ada. Wajib ada kau yang tiada. Kalau kata wajib tu mesti kena ada lah. Wajib tiada ni maksud katanya nun sekutu bagi Allah. Wajib pada tiada, bukan wajib yang tiada. Eh, wajib tiada maksudnya tak boleh ada dia. Jadi tak bertakluk kudrah iradah pada perkara yang wajib yang ada seperti zat dan sifat Allah, tak bertakluk. Adapun perkara mustahil yang tiada, bertakluk ke tak? Tukar sikit ni, tukar sikit ya. Bertakluk kepada perkara mustahil hak tak ada. Ni dia kata benda mungkin yang ada dengan mungkin yang tiada. Angguklah dah. Dah lewat kerut-kerut ni, koh-koh lama nak urat ni. Mungkin yang ada, mungkin yang tiada, kita lah. Kita ni mungkin ada. Mungkin tiada tu sama ada belum ada atau telah tiada. Nah, seperti anak zuriat kita yang belum ada. Atau mungkin yang tiada juga. Ataupun orang yang telah mati. Mungkin. Tapi hal itu telah tiada. Dia panggil mungkin yang maklum yang tiada. Mungkin maujud siapa? Kita ni lah. Hal ada ni. Apa? Mungkin maklum. Mungkin. Mungkin ni mana mungkin. Nah, maujud ni ada. Ada pun mustahil yang tiada, wajib yang ada. Eh? Wajib yang maujud. Atau apa panggil? Wajibal wujud. Eh? Wajib wujud. Mustahil yang ma'dum, mustahil yang tiada itu tak bertakluk oleh kudrah dan iradah. Tukar bahasa sikit ya, bukan tukar bahasa, tukar tengok cakap sikit ya tu. Duk bahasa Melayu lagi ni, tak guna bahasa mana. Bahasa Melayu lagi duk guna, tak tukar bahasa siaran lain duk ni. Habis itu. Samu dan basar, ta'luk inkisyaf. Ta'luk inkisyaf iaitu apa? Takluk terbuka atau terdedah atau ternyata. Nah, letak satu lagi. Terbuka, terdedah, nyata pada segala yang maujud.
Bila kata terbuka ternyata pada segala yang maujud, daripada tiga perkara ni, wajib, harus, mustahil, mana hok masuk pada kata segala yang maujud ni? Iaitu perkara yang wajib dan perkara yang harus yang ada sahaja. Tak boleh nak sambung lagi, kena kitab lain ni. Tak boleh nak baca mana lagi tauhid gitu ni. Tak boleh nak sambung lagi ni pak kita ni. Baca hadis lah dak. Baca hadis inna ma a'mal bin niat. Kita kena banyakkan niat kita ikhlas pada Allah Taala. Atau baca kita menawar tak apa. Neh, suruh jaga hati kadang-kadang tu lah dulu. Neh, kalau ingin baca tauhid ke jadi kok lain pula ke pahamnya. Kalau fekoh ni, kalau salah hurrah, neh, jadi berkaitan sah batal ya. Tauhid salah hurrah enggak, tidak sah batal, kupu ime nah. Batu ada setengah tu, neh. Kita fekoh, tapi dari kita fekoh tu golik pun dia ada kitab depan tu kita tauhid. Jadi kawan ni tak si baca hak tauhid ni. Dia kata saya bukan si baca kerana saya takut tersalah. Tersalah hurrah bab tauhid depan. Jadi saya hurrah bab fiqh sajalah. Dia kalau kitab-kitab basic, kitab-kitab kecil ni, kalau kita tak leh nak hurrah ke bab tauhid, dengan makna tak lepas lagi lah tu kepahaman pada fardu ain tu. Sebab kalau kita boleh nak hura nak buaya sepatah dua tu, maksudnya kita pehe dah. Hak tu ya menzahir ke pehe tu bila kita tu boleh dak hura. Ada saja orang pehe dengan ya tak pada nak hura ada. Tapi jarilah begitu. Jadi kita kena we pehe molek. Takluk terbuka atau terdedah pada segala yang maujud. Jadi bila kita kata Tuhan ni bersifat dengan sama, Tuhan bersifat dengan basar, Tuhan dengar kau tak benda hak tiada? Tak dengar. Nih, benda yang mustahil Tuhan dengar kau tak? Tak dengar. Apa tak dengar benda mustahil? Sebab benda mustahil itu tiada. Bukan kata tiada, tak boleh ada. Saja je tu benda tu lah ya. Nih, Tuhan tak dengar benda yang tiada. Benda mustahil dia dengar kata takut-takut kata dengar. Sudah kerja. Tak payah benda mustahil itu mengapa. Benda mustahil itu bukan kata benda tiada je. Benda tak boleh ada. Itu benda mustahil. Nampak tak? Baik, jadi Tuhan tak dengar benda yang tiada, walaupun benda tiada tu benda harus. Nampak? Misal kata sesuatu harus yang belum ada, Tuhan tak dengar. Sebab benda tu tiada. Dengar atau lihat benda yang ada. Dengar pada benda yang ada walaupun benda tu tidak bersuara, Tuhan dengar. Melihat sesuatu perkara yang ada walaupun sesuatu itu tidak berbentuk. Itu sama basar Allah Ta'ala. Jadi bila kata takluk dia terbuka atau terdedah pada segala yang maujud. Maujud mana ni? Maksud padanya segala perkara yang wajib dan segala perkara yang harus yang sudah ada. Boleh ni? Perkara yang maujud tu Tuhan mendengar dan melihat perkara maujud tu, itu segala benda yang wajib dan perkara yang harus yang sudah ada. Ada pun perkara harus yang belum ada, Tuhan tak dengar. Kipas guna dua-dua ni. Kita di sana so, ni muslimat. Ambil kipas so. Tu kipas di sana. Kau putih ni, kipas putih tak sana. Tak sana. Ada sih ambil. Ini kan tak.
sama ada mungkin ma'dum atau mungkin habaib. Segala yang maujud yang wajib atau maujud yang harus. Jadi Allah Ta'ala mendengar maujud hak wajib ni bila lagi Allah Ta'ala dengar? Ta'luk tanjizil qadim, luluh yang sedia. Adapun perkara hak maujud yang baru ni tanjizil hadis, baru tu dia dengar. Tanda maujud hak jenis wajib Allah Ta'ala dengar tanjizil qadim, tanjiz lulus yang sedia. Ada pun maujud yang baru ada, maka ta'luk tanjizil hadis, lulus yang baharu. Apa dah ni? Mana? Tak tahu ni. Maujud tadi kan kita kata ada jenis wajib, ada hak jenis harus. Hak wajib tu apa? Hak wajib zat Allah, sifat Allah. Jadi hak wajib ni tu hey, dengan bila sediakala lagi, tu dia panggil apa? Ta'luk pada samak basar. Dia panggil ta'luk apa? Tanjizil qadim. Nah, tak ingat dah. Tanjizil qadim, dia ada suluhil qadim, dia ada tanjizil qadim, tanjizil hadis. Nih, suluhil qadim ni patut sediakala dah Tuhan nak mendengarkan makhluk. Tapi makhluk ada ke tak dulu? Tak ada, baru ada. Bila baru ada, Tuhan baru dengar. Baru dengar tu dia panggil ke apa? Ta'luk ke apa? Ha, tanjizil hadis nama dia. Untuk ngaji dah ke? Ha, tanda gitu. Benda wajib ne? Ha, ta'luk tanjizil qadim, Tuhan dengar, luluh sedia kala lagi. Benda hak baru kena kepada ta'luk suluhil qadim tanjizil hadis, patut sedia kala dah Tuhan nak dengar. Tapi tanjiz yakni lulus yang baru Tuhan mendengar ke makhluk yang baru ada. Tanjizil qadim benda hak wajib, tanjizil hadis hak baru. Hadis ni baru, qadim tu hak azali, hak sedia. Ingat qadim hadis, tanjiz tu hak tula je, lulus. Baik. Tu kurang lagi tu. Kita sesat dah ni bab sifat Tuhan nak masuk sifat nubuwah dah. Tapi dia kata nampak tak boleh lagi tu, ya kena pergi kitab lain dulu. Boleh nampak. Nampak macam nampak boleh, barulah kita perlulus ke. Nak nampak tak boleh, tak perlulus lah. Baru ijazah. Ijazah dalam tu. Ijazah dalam tu. Ya dengan kita dengan duduk begini, kita boleh letak dah. Lepas dah ni bab tauhid, lepas dah bab fiqh. Kalau tak lepas tauhid, tak lepas fiqh, tak lepas bicara hati je lah. Bicara hati je lah, kalang-kalang nasihat je lah. Tak payah nak hurah lah tauhid, tak payah nak hurah lah fiqh. Bicara hati je lah, nasihat-nasihat saja. Jadi nak hurah tak boleh tu. Iaitu ta'luk terbuka atau terdedah pada segala yang maujud, benda yang ada, sama ada maujud hadis atau maujud qadim. Itu dia apa ayat juga tu di belakang tu. Maujud hadis, mana ada maujud hadis? Makhluk lah maujud hadis. Namanya kata kita hadis pula. Maujud hadis ni makhluk, maujudnya qadim zat Allah. Tanda zat Allah, sifat Allah. Qalal ma'alif, ilmu dan kalam. Ilmu dan kalam, ilmu ta'lu inkishaf,
iaitu apa ta'aluk inkisyaf? Ta'aluk terbuka atau terdedah. Nih. Jadi sama basar ilmu ketiga-tiganya ialah ta'aluk inkisyaf. Nyata. Cuma ta'aluk inkisyaf pada sama dan basar lain pada inkisyaf pada ilmu. Dan inkisyaf pada sama lain pada inkisyaf pada basar. Ya, lain. Sebab apa? Kalau inkisyaf pada ilmu, yakni ternyata pada pihak sifat ilmu. Kalau inkisyah pada sama, yakni ternyata segala perkara yang ada pada sifat sama. Inkisyah pada basar, yakni ternyata segala perkara yang ada pada basar. Inkisyah pada ilmu, ternyata segala perkara sama ada ada atau tiada, wajib, haruh atau mustahil pada nisbah ilmu. Nah, tu ulas mula dah tu benda tu hak kita sebut dah dulu. Ilmu ta'luk inkisyaf. Ta'luk inkisyaf iaitu ta'luk terbuka atau terdedah atau nyata kita kata. Kalam ta'luk dilalah. Iaitu apa ta'luk dilalah? Ta'luk menunjukkan pada segala yang wajib, segala yang mustahil dan segala yang harus. Itu panggil dilalah. Jadi ilmu dengan kalam takluk dianya umum. Mana umum? Terkena pada benda yang ada sama atau benda yang tiada, benda yang wajib, benda mustahil, benda yang harus. Boleh? Ilmu umum Tuhan tahu segala perkara yang ada, segala benda yang mustahil dan perkara yang harus. Lagu mana Allah Ta'ala tahu perkara yang ada, perkara yang mustahil, perkara yang harus? Iaitu tahu lagu mana? Aku jawab. Iaitu tahu dengan perkara yang wajib melalui tahu, ialah tahu dengan sebab mengetahui lah. Tahu pada perkara wajib iaitu mesti ada. Tahu pada perkara yang harus iaitu Tuhan tahu benda tu boleh ada boleh tiada. Tahu pada perkara yang mustahil iaitu Tuhan tahu benda tu tak boleh ada sama sekali. Tahu pada yang wajib iaitu Tuhan tahu benda tu mesti ada. Lagu-lagu mana kena ada? Tahu Allah Ta'ala tahu pada mana harus iaitu benda tu Tuhan tahu boleh ada boleh tiada. Tahu pada harus iaitu tahu benda tu boleh berlaku ada atau tiada. Tuhan tahu pada mana mustahil iaitu Tuhan tahu benda tu tak boleh ada sama sekali. Ni. Hak wajib mesti ada. Hak harus boleh timah ada dan tiada. Hak mustahil Tuhan tahu benda tu tak boleh ada sama sekali. Tu. Sebab tu kita kata inkisyaf ilmu ni umum, bersalahe inkisyaf pada samak basar. Inkisyaf pada samak basar ni dia tertentu kepada pada apa? Benda yang maujud saja. Benda yang ada saja. Baik. Kalam tadi dilalah menunjuk pada segala yang wajib, menunjuk pada segala mustahil dan harus. Yani menunjuk pada perkara wajib itu mesti ada, menunjuk pada perkara mustahil itu tak boleh ada, menunjuk pada perkara harus itu boleh ada dan boleh tiada. Seperti Allah Ta'ala mari duk firman, Kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Itu menunjuk tu. Walam yakul lahu kufuwan ahad, menunjuk benda hak wajib, menunjuk benda hak mustahil.
Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard, menunjuk pada perkara yang harus. Ya, takluk apa? Takluk pada sifat kalam. Patut tidak ke kalam Allah Taala tak berhuruf, tak bersuara. Ha, kita ayat do. Ni. Kalam dengan berapa makna ni? Eh? Kalam ada berapa makna? Tiga. Oi, siapa ajar tiga tak habis mengaji kau? Oh, pak. Oh, aku ya kan? Kalau tiga tak ada habis mengaji gitu. Ayat pak gitu. Mana sih? Mana pak tu? Acau ayat eh. Ayat so tak betul. Eh? Kalau nasi, mana kalau nasi? Eh? Oh, so lagi. Belakodok tu so lagi. Ha, apa? Perkatalah. Sifat perkata tu dia panggil kalam nafsi ataupun kalam ismi. Ada pun apa yang hendak dikata tu kalam nafsani. Perkata-kata tu kalam masdari. Lain huruf suara tu apa? Kalam lafzi. Nampak tak bunyi gapo ni di sebelah ni. Unui cepat, unui cepat. Boleh tidur dah pulak bahan ni. Ngau dulu tidur atas. Gua tu apa? Gua tu nyoy ya. Ni, urunya gitu. Jadi gua bang sedar kalau nak sikan hari ni. Di atas patah kat kok ni kat. Ada lagi kok ni pun beres. No, jatuh patah pun atas hilang. Ah, sedar oleh. Kena kena dah punyo dah bani bagi tah ni. Boleh ni. Dah dah punyo lah tidak atas surani. Ha ni, sedar-sedar ngapa datang ngapa cepat sikitlah boleh ni ko. Lambat tidak. Lambat ah. Boleh lambat ah. Nak lambat lah apa ya. Ya ilmu ni boleh berlaku nak cara cepat. Boleh cepat, nak cara lambat, boleh cara lambat. Nak sederhana, cara sederhana. Ha, dah, dah. Lepas tu kita nak cepat, lambat, sederhana ni, ilmu hodok baca ni, hodok asah ni. Oh, ilmu hodok asah, hodok pada air. Ya, kalau jadi ustaz ni, bukan ilmu pada air. Yang ngaji, we lepas pada pada air. Lagi baru boleh jadi ustaz. Kalau pada air tu, orang kapung. Bukan ustaz. Jadi kalau kata fardu ain terlepas bukan kapung. Oh kapung budak lagi. Okey kapung budak lagi. Ni. Ni. Ha, terlepas fardu ain. Sebab paling tidak orang awam ni duduk mana orang awam? Ui lepas fardu ain. Orang awam. Enggak hodok belajar baca ni, nak lepas fardu ain ya ni. Biar hingga tak kata Allah Ta'ala buat alam ni dengan kata kun. Ha tu tak lepas pada ain tu. Eh tu yang buat alam ni mana? Tu yang buat alam ni dengan kata kun. Mari mano. Nu tu yang kata iza arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Apabila tu yang kehendak sesuatu maka tu yang kata jadi maka jadi. Ha tu yang kata kun. Eh salah. Tak kerti sifat tu. Tak kena sifat tu. Eh. Kalam bukan taksir. Eh. Kalam memberi kesan kau ni? Tak cara bodoh ni. Nak ngaji nak cara bodoh kak. Kalam memberi kesan kau tak? Taksir kau tak kalam? Eh? Tak, patu kalam ke apa? Ya Allah, kalau kata nak jadi guru ni kena sabar banyak.
Depan mata kalam tu ni kata taksi kok mano. Depan mata tu ni baru 2 3 patah baru pergi beralihnya. Eh? Gapo kalam? Padahal dah tinggi oh jadi guru ni. Eh? Talo English ah. Ni siapa ajar pun ni? Jangan ambil dengan orang budak tak reti pada kita. Jangan sesatlah kita, sesat kita. Eh? Dia hadir lagi lah, ingat kada. Ya. Dah ada. Kalian ke apa? Ilah, haula wala quwwata illa billah. Eh, muka sak senyap belah tak ni, ni? Oh, dia lah lah. Pergi inkisah, pergi taksi. Habis masuk dah bilik orang tu. Dia masuk bilik orang gitu, minta izin dia nak masuk. Cik, kalam ni dia menunjuk, dia tak beri kesan. Lepas tu kalau orang kata Allah Ta'ala buat alih dengan kata kun, berdalih dengan ayat tadi, orang ni reti tak reti? Tak reti. Lepas fada'ain ke tak? Tak lepas, kata Baba Si Rahim Allah Ta'ala. Tak lepas orang ni fada'ain. Ha, tu tu. Dia kata kalam ke duk buat apa ni? Tak, bukan je buat dak, ya taksis je kan. Dak ya ke? Patut ya inkisah. Dak ya ke? Atau dia ke apa? Adilallah hujur. Takut salah lagi kak. Ni. Oh. Nak terjun telaga dah lagi kita suruh. Kalau tak ada lagi nak tujuh lagu kita, nak tujuh mungkin demo kita, nak tujuh rasa. Oh, mana ni? Jadinya kalam tu bukannya memberi kesan. Lepas tu ayat Quran ustaz ni tak baca Quran. Ah, dah lalu ayat Quran. Oh, berarti sepatu ayat tu baru lah. Nih, bawa dosa PhD bawa juga. Oh, dia kata kok gay gak. Ustaz tak tengok ke Quran. Dia kata iza arada syai'an an yakula hukum fayakun. Ha tu bukan tu nak menyatakan buat dengan kata kun. Patu tu nak nyata apa? Mudah sesuatu perkara bagi Allah. Mudah. Macam kita kata semesek petik jari je tu. Ha, petik jari je tu. Apa? Kali petik jari, kalam tak luk taksi. Tak sempur semisik dah. Petik jari ya tu jawab. Pejam mata tu ustaz. Pejam mata. Nah. Tu maksud katanya tu hebat sesuatu dengan kata jadi, maka jadi. Jadi nak katanya kita ni, hok kita dok ngaji sifat 20 ni. Eh, bukan nak jadi tok guru, bukan jadi ustaz ni. Nawi lepas tuntut tefardu ain ni leh we lepas tu tefardu ain dengan erti kata tak erti hak ning, tak lepas hak ning, tak mengaji dok dosa, tak lepas pada ain, tak lepas pada ain mesti bab 20 pada ain. Eh, ni bab 20 apa pada ain. Jadi kalau pada ain tak lepas, nak jadi guru kafar pun tak boleh. Kafar. Nanti guru kafar pun tak boleh. Nak ambil kata guru ustaz tak boleh langsung. Bapa tak boleh sebab tak lepas fardu ain. Nah, we cepat sikit, we cepat sikit kita. Hok nak ngaji ni baru nak we lepas fardu ain. Hok malas tu baru we lepas fardu kifayah. Hok malas tu. Hok malas tu bahasa yang luah. Nah, bismillah ismung tu berapa, Allah tu satu-satu dia hurai ke. Lepas tu nak masuk alhamdulillah, tu baru fardu kifayah. Tak wajib pun nak tahu. Hak ni nak tak sik nak tahu. Oh, nak tak sik nak tahu. Jadi mutola'ah lah balik lepas pada ni. Mutola'ah muzakarah balik.
Dikatakan Syekh Abdul Qadir Mandili tu dia hebat boleh jadi ulama di Mekah tu. Masa hidup Kedah dulu, dia orang Mandili, orang Indonesia, cuma ngaji pas Kedah. Ngaji Kedah. Nah, nak kata hebat weh. Patu Kedah universiti mana yang pergi ngaji? Bukan universiti, yang pergi ngaji pondok. Ngaji pondok. Nah, dikatakan dia tu ya susah boleh-boleh ngaji, kena cari duit. Kita ni alhamdulillah tak ada kena cari duit. Orang tua nak beri dah. Jadi boleh tumpu sepenuhnya dengan pengajian kita. Jadi tengah-tengah mengaji duk cari duit. Jadi cari duit tu duduk muka padi tu duk hapa waze-waze, duk hapa ilmu-ilmu hak dia hapa. Ini kita pun sama. Kalau bila-bila kita duk ngecak ko, duk mesej rupuk ko, duk buat kerja app gapo, main bola ko gapo, kita murajaah balik hak kita, kita hapa saat ni. Waktu lah baru kata hidup ilmu pada kita. Jadi kalau saya tengok ni, kalau saya buat keluar aku tu, saya kata tak lepas hak ni tak boleh balik raya, boleh kau gitu ni. Nih. Tak, tak lepas hak tak boleh balik raya. Si, mana si? Rasa-rasa gelepah ke nak buat kita. Tak boleh balik raya, tak lepas eh. Tak badan balik rumah tak lepas. Tak. Orang duk kapung pula mengajar kita. Kita mari pun duk 2-3 bulan pun duk tak lepas lagi hak ni. Min. Nih. Kau guna Nabi. Cuba kita bicik-bicik sama-sama. Bicik apa ni pula ah. Qala al-muallif rahimahu taala 20 sifat itu dibahagi kepada 4 bahagian: nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan ma'nawiyah. Dia nak boleh ilmu cepat, yang pertama sebelum kita mengaji, kita tengoklah dulu mutlaah. Sebab tu saat ning tu, minggu depan tu kita mungkin tak sempat, lepas zuhur pukul 2 tu ada kelas penawar dah. Hok minggu ni kita cepat lagi dok mutolaah ni. Apa? Sebelum kelas tu dah kita tengok dulu sepitah lalu hok nak mengaji. Lepas kelas tengok pula sepitah lalu hok kita mengaji, baru cepat dapat. Ni kita buka kitab sama dah dengan ustaz mengajar buka kitab. Baru nak buka. Oh, tu kita sama aling dengan dia dah tu. Kita sama aling dengan dia dah. Mungkin buka kitab, kita baru buka kitab. Kita sama aling dengan dia dah lah. Ini kalau kita dapat banyak, kena buka sebelum. Pas sudah, tengok pulak semetar. Apa? Jangan gaduh nak pergi mana-mana. Kau kena tengok lu. Okey, boleh puas hati semula dah. Lawah molek dah. Hak kita ngaji petang ni, tengah hari ni. Okey, paham molek dah. Kau tak nampak becek sama-sama kita. Kali lekat pula sama-sama kita becek ni, dia lekat. Tanya kawan ni pun lekat, lekat. Dia 2-3 kali lekat pada kita lekat. Misal katanya petik-petik kat gaya ni. Tanya sikit ni, kok kata ni anak tak pahit, anak rasa saya semua tak pahit, anak telefon ke ibu anak rumah pun ibu saya tak pahit kok, ibu ni. Misal kata tak macam ya kata ni. Oh, barulah betul. Tapi jangan tanyalah, tanya duduk semaya. Allah agak usah, anak nak tanya dengan saat dia ni. Ini tak betul ni. Oh, maksudnya tanya, tanya duduk buat gapo-gapo dari hak kau tak apa. Tanya duduk makan ni. Oh, nak makan lah ni. Anak maaf usah nak tanya ni, anak agak tolih lah dengan ilmu agama. Anak tak makan pun dapat, anak boleh pahit ni tak apa. Tu baru cepat. Mana sih? Kau lambat gitu. Hei, mana sih? Cepat gitu tak? Cepat lah. Sebab tu ayat dah, belum zuhur mari 10 minit sebelum, belum asar mari 10 minit sebelum. Dia mau tengok. Gitu. Wallahu a'lam bisawab. Habis dah tu belebe tu. Banyak dah tu belebe tu. Tak. Nih, arak-arak ambil sikit tak pedoh. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin.
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbana zidna ilma wa faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil waj'alna min 'ibadikal mukhlishin waj'alna min awliyaikas salihin. Allahumma la tuhinna fi ghaflah wa la ta'khudhna 'anna ghirah waj'al akhira kalamina qawla la ilaha illallah. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayana saghira. Rabbana hab lana min azwajina وزرياتنا قرة عين واجعلنا متقين إماما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انصر إخوانا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.